Pemuzik tersohor British Yusof Islam yang sebelum ini dikenali sebagai Cat Stevens membuat penampilan istimewa sebagai penceramah jemputan pada majlis syarahan Madani di Seri Perdana pada Jumaat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Yusof Islam merupakan seorang da'i yang memperjuangkan keamanan dan menggunakan dakwah sebagai senjata ampuh serta bertukar pandangan dengan pelbagai pihak bagi menyampaikan mesej sebenar Islam. He still portrays that very youthful and positive message because of his strong commitment to the Islamic cause, and he believes in the Islamic message. Yusof Islam menceritakan perjalanan hidupnya ketika mencari ilmu tentang Islam dan cabaran menepis prejudis dan sikap berat sebelah masyarakat yang akhirnya membawa beliau mencari ketenangan dan bimbingan daripada Al-Quran. Beliau turut menegaskan prinsip-prinsip Islam adalah kekal relevan sepanjang zaman, terutama dalam aspek melindungi hak asasi manusia. Datuk Seri Anwar juga berkata tradisi majlis syarahan Madani ini akan diteruskan dengan penceramah jemputan bukan sahaja dari dalam negara malah luar negara. Turut hadir isteri Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Muhammad Naim Mokhtar dan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad.